sebelum ni apa akak rasa? Sebelum datang tadi? Sebelum datang tadi aku rasa macam gatal, apa, mata, hidung, renyang-renyang. Ini akak first time datang kat Rusinus Perumal Serong. Apa akak rasa? Rasa selepas buat tu rasa macam rasa lega bahagian hidung, bahagian mata. Okey. Okay. Macam mana akak tahu rawatan kita dekat sini ni? Melalui Facebook. Okey, akak tulis je sikit kat bawah ni akak rasa apa tadi selepas rawatan. Ambil pen ni. Tulisan dia cantik. Okay, dia rasa. Okay, rasa. Rasa hilang gatal. Masih hilang gatal-gatal pada bahagian hidung. Okay, tulisan dia lawa tau. Dia macam tu, berkerangan. Okay, okay. Apa akak punya saranan kat luar sana tak pernah buat orang tak rasa dong? Selama akak maknanya ada simptom macam saya ni, sila-sila datang buat rawatan ke sini. Okay, terima kasih sebab buat rawatan Resdong Sinus daripada rumah Resdong.